Berdoa selepas berjemaah, selepas solat itu tidak boleh dinamakan sebagai bid'ah. Walaupun Syekh bin Baz, walaupun Syekh Fauzan, Syekh yang lain-lain mengatakan bahawa itu adalah bid'ah, tapi ini pandangan peribadi saya. Kenapa tuan-tuan sekalian? Sebab doa ni secara berjemaah pernah dilakukan oleh Nabi, tapi bukan lepas solat. Bukan lepas solat. Sebagaimana dalam soalan ni, masa waktu lain, masa perang dan sebagainya, itu sekali je. Jadi bila berlaku macam tu sekali, maka para ulama ni dia berbeza pendapat. Dia berbeza pendapat. Adakah boleh kita berdoa berjemaah beramai-ramai? Berdoa berjemaah selepas daripada sembahyang. Pendapat yang pertama kata itu adalah bid'ah. Sebab apa dia kata bid'ah? Kerana itu tidak pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pendapat yang kedua, dia kata tidak bid'ah. Baik. Tuan-tuan, antara dua ni, tuan-tuan nak pilih yang mana? Antara dua ni, tuan-tuan nak pilih yang mana? Siapa yang ikut kuliah saya, saya selalu bagi contoh yang senang je. Yang senang je. Tuan-tuan nak, daripada Kuala Lumpur, tuan-tuan nak pergi ke Pulau Pinang. Kuala Lumpur nak pergi ke Pulau Pinang. Ikut highway, confirm sampai. Semua orang kata sampai. Tapi kalau ikut jalan lain, ada orang kata sampai, ada orang kata tak sampai, ada orang kata sesat dan sebagainya. Ada orang kata jalan dia berliku-liku dan sebagainya. Kalau tuan-tuanlah dalam keadaan macam tu, tuan-tuan nak ikut yang mana? Highway lah kan? Confirm sampai. Masuk highway, exit apa ni? Masuk highway, terus 4 jam, exit sampai Penang. Dalam masalah khilaf, tuan-tuan sekalian, dalam masalah khilaf, Syekh Yusuf Al-Qaradawi dia membahagikan fatwa kepada dua. Fatwa Aisar dengan fatwa Ahwat. Fatwa Aisar maknanya fatwa yang memudahkan orang ramai. Bila kita nak bagi fatwa kepada masyarakat, kita pilih hak mudah. Tapi bila kita nak pakai untuk diri kita, kita pakai yang lebih berhati-hati. Sebab tu kalau tuan-tuan tanya saya, saya lebih suka kalau benda yang khilaf ni, kalau benda yang khilaf, tuan-tuan berpegang kepada al-khuruj minal khilaf mustahab. Mengelak ataupun keluar daripada perbezaan pendapat itu lebih baik. Ha, cuma kadang-kadang kita tak mau bergaduh dan sebagainya, tak apalah kita ra'i kan. Ha, tapi kalau tuan-tuan nak bertegas solid sebagaimana Nabi, elok tak kalau tuan-tuan ikut betul-betul sebagaimana hak Nabi buat? Itu tanda kita cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam.